Hai orang Brunei. Oi, orang Brunei baru masuk. Baru nak tahu macam mana boleh kenal suami. Alah, hai. Kak Lana, share lah momen masa Kak Lana kenal suami sampai ajak kahwin. Tengok macam fairy tale eh. Kelakarlah saya kena suami saya masa tu pun kebetulan. Saya pergi event dekat Singapura Under Armour. Siapa tahu brand tu? Under Armour tu brand sports attire. Okay, sport attire. Masa tu saya pergi event tu dengan kawan baik saya, Daniel. Siapa kenal Daniel? Nampak saya selalu pergi dengan dia ke overseas tu. Dulu-dulu saya lepak tu, itulah kawan baik saya. Okay, saya pergi event tu dengan dia. Lepas tu kat sana, masa tu banyaklah atlet-atlet kat situ. Ahli-ahli sukan datang untuk event tu lah. So saya tahu pemain golfer Tiger Woods. Saya kenal Serena, pemain tenis. Kat situ ada lagi pemain volleyball, saya tak kenal. Sebab volleyball kan mana famous kat Malaysia. So saya tak kenal lah suami saya, maknanya dia tak famous lah. Kat luar dia famous, tapi orang Malaysia tak kenal dia. Orang Asia mungkin tak kenal volleyball player kan. Macam orang sana lah, mungkin tak kenal kita punya footballer siapa kan. So UFC player dia masa tu. So bila saya lepak-lepak kat situ dekat Marina Bay Sands event tu, suami saya datanglah approach dengan kawan-kawan dia, lepak dengan kita orang. Hi-hi semua. Masa tu saya tak adalah beria sangat dengan suami. Kan, biasa macam kita tengok masalah, biasa je. And then dia lah minta nombor telefon. The next day tu dia ajak keluar. Lepak lah, saya lepak lah dengan kawan-kawan, dengan saya punya kawan-kawan saya. Betul, from the moment dia kenal I, dia telefon sampailah dekat 2-3 minggu. Hari-hari dia call. Masa tu pula saya tak ada boyfriend. Saya baru lepas putus cinta dengan orang Korea. Boyfriend Korea saya. Siapa ada tengok saya punya boyfriend Korea dulu, ada gosip sekejap pasal saya dengan boyfriend Korea tu. Tu betul lah, tu boyfriend saya. Ex-boyfriend saya. So lepas pada putus cinta tu, tengah putus cinta, tengah bergaduh, yang husband saya ni duduk kacau. So saya tengok pun dia pun macam okay lah, dia pun nak ajak saya pergi New York. Okay, FYP sekejap lagi ni. Lepas tu, oi korang kalau bergosip, sibuk je, laju eh korang. Orang ajak buat roti korang tak nak. So dia ajak saya pergi New York. Masa tu saya pun tengah fras, rasa macam rebound mula-mula. Macam rebound kot ni, layan dia ni kan. Sebab yelah, kita baru putus dengan opa. Opa kita tu, dia bukan opa, dia mix lah. Opa mix American juga. Opa saya tu boleh google, tengok muka dia macam mana. Boyfriend Korea, boyfriend Lana. Okay, lepas dah putus dengan dia, and then yang husband saya ni ajak keluar lepak-lepak. Saya pun keluar lah. Tu one day dia kata dia nak balik LA. Dia kata jomlah ikut. Saya cakap dia macam mana lagi LA ni. Cakap nanti kan takpelah, jalan-jalan pun okey lah, kita pergi. Bila pergi tu, dia kata dia nak bawa pergi jumpa family dia, nak jumpa mak ayah dia, mak dia. Ayah dia dah meninggal, so nak jumpa mak dengan adik-adik dia. So saya ikut lah pergi. Masa tu nak dekat Christmas, so saya pun cakap okey lah, ada sebab lah nak pergi tengok kan. Alright, so pergi-pergi kat sana jumpa family dia. I tak tahu yang sebenarnya dia bawa I tu, sebenarnya dia nak propose. Dia melamar saya dekat New York. Masa tu New Year Eve. Bukan New Year Eve. Belum. Masa tu Sebelum New Year. Tak ingat pula cerita lah 8 tahun. Sebelum New Year, kita balik LA dulu. Jumpa dengan family dia, abang ipar dia, jumpa dengan kakak dia, jumpa dengan mak dia. Mak dia Filipino. So arwah bapak dia American. Berarti tengah proofing ke? Tengah proofing. Okay. Bertengah Kak Lana, cerita story cinta ni buat hidung kat Korea hari tu. So lepas tu saya pergi pergi LA jumpa family dia. Rupanya dia tanya kat abang ipar dia. The reason saya dia bawa saya balik sebab dia nak tunjuk dekat abang ipar dengan kakak dia, okey tak yang ni, okey tak calon ni. Saya tak tahu yang sebenarnya dia nak bawa saya tu, dia nak kenalkan dekat family dia. So bila saya pergi rumah mak dia, biasalah kita orang perempuan kan, bukan ambil hati eh, kita orang perempuan, bila kita lepas, kita nak masak lah kat rumah sebab kita tak nak makan sangat American-American ni. So saya pun masak. Bila tengok betul apa, saya pun masuk pinggan. Kita biasa masuk pinggan. Kat sana mana ada masuk pinggan, dia orang pakai dishwasher. Aku seorang dia masuk pinggan pakai tangan. So
Aku pun gigil lah basuh pinggan pakai tangan. Kau rasa dengan cari rak nak tangkup apa tu, mangkuk tak ada. Nak rak macam kita kat rumah rak pinggan mangkuk ada. Macam kita rak, kita tangkup pinggan mangkuk kan. Kat sana tak ada. Sebab dia pakai dishwasher, letak je lah dishwasher, tekan tap, taruh sabun jalan. Kita ni tak ada pakai. Jadi kita nak basuh tangan juga. Kita nak basuh pakai tangan. So I pun basuh lah pinggan mangkuk lah berapa dia. Lepas tu Abang Ipah dia tengok je. Lepas tu Abang Ipah dia kata, She's a keeper. So bila itu kita dia cakap dengan husband I lah, dia tak cakap dengan I. Masa kita pergi New York, pergi rumah makcik dia pula. Makcik dia ni professor, doktor lah, one of the doctor dekat New York, surgeon, top surgeon dekat New York. Kita pergi dan itulah yang dia propose I, dia ajak I kahwin. Macam itulah. Ada apa lagi soalan? Okay, dah Google bertatu tu. Yang bertatu tu. Opa I. Oh, tahu. Cepat kau kan? Is Miza, laju je kau. So masa I nak kahwin, ni dia konflik sikit lah, bukan nak konflik. Masa I nak kahwin dengan suami I yang masa buat pre conference, ex-boyfriend I ni call, yang si Korean tu, yang bertitu tu. Dia tanya, how could you want to marry lah, apalah. I cakap, kau yang gaduh dengan aku, kau tak pujuk aku, berhabus lah. Dia kata, baru kena nak kahwin. Yang bertitu tu, dia orang Korea. Handsome tak? Siapa handsome? Suami ke ex-boyfriend? So opa I tu bila I nak kahwin, dia pula kacau. Bila dia kacau, tak pernah jemput tengok lah nak. Bila dia kacau, suami I pun apa lagi, dia pun cepat lah kahwin. Sebelum I dia disambar balik oleh ex-boyfriend kita. Mestilah Kak Lana, our favourite person, oh ya ke? So masa, actually masa sebelum suami I kahwin, I ada tiga orang calon sebenarnya. Tiga orang tau, satu reaction. I punya best friend I tahulah, seorang daripada Taiwan. Dan Taiwan ni pun dia mix American, Korea dengan Filipino mix American. Suami I lah, tiga-tiga ni. Okay, yang seorang lagi ni tak boleh tengok muka dia sebab bapak dia, yang orang Taiwan ni, bapak dia orang kaya lah, billionaire. Sangat-sangat billionaire. Kalau parti, bapak dia pun parti birthday pun pagi Britney Spears nyanyi. So I rasa kalau I kahwin dengan dia, tak kot I delik-delik macam tu. Mungkin I takkan ke arah situ. So I cakap macam, yang ni tak lah. Yang ni tak ada senara lah, walaupun dia suka. Tapi dia pun ada effort masa David take aku, dia pun tengah masuk jarum juga masa tu. Tapi atas nasihat penasihat kawan-kawan I, iaitu Daniel, dia kata, "Afiq ni lah, ni baik. Yang ni memang kaya, nanti kau notice susah kau." Sebab tak tahu lagi perangai dia macam mana. Yang tu kaya tapi takutlah nanti notice. Kan orang kaya ni bukan apa, bila laki ni kalau kaya dia banyak cawangan. Dia nanti dia buka franchise nombor satu lah, nombor dua lah. Dia buka cawangan ketiga, keempat, mampus aku. Kan? Yang Korea tu askar. Macam mana tahu lah? Macam mana tahu Korea tu askar? Tahu je kau kan? Kakak? Kakak Kedah ni. Oh, ni adik angkat aku. Patutlah dia tahu. Fajar ni kakak. Semua internet Malaysia. Malaysia buy. Malaysia buy. Tak laku. So, yang Taiwan tu pun handsome juga. Dia bachelor. Dia eligible bachelor. Dia jenis yang anak orang kaya sangat-sangat. Tapi saya rasa tak standard kot nak kahwin dengan dia. Nanti kan nak tarik dia masuk Islam susah sikit. Walaupun dia, yang Korea tu perisik eh. Macam mana dia tahu ah? Korang ni tahu je. Nuranis, macam mana dia tahu? Bahayalah cerita dengan korang ni. Okay, lepas masa saya kahwin, anak beranak, Korea tu telefon lagi. Dia kata dia minta maaf, apa dia buat kat saya. Macam tu lah, dia kata tak sangka dia nak kahwin. Saya ingat dia tak nak kahwin. Ingat aku nak tunggu dia katnya. Aku dah 35 kot tentu. Saya masa tu dah 35, saya mestilah nak cari orang untuk kahwin. Kira best man win lah. Best man winnya Anis lah, lupa. Anis. Patutlah nombor telefon Anis. Anis tu PAI. Janganlah kecoh Anis. So yang Korean tu end up dia pun balik US balik. Dah tak jadi askar. Dia frust dengan I kot. I frust dengan dia. Lepas tu tiba-tiba dia ego. Lelaki ni ego tau. Bila kita frust dengan dia, bukan main lagi. Dia ego, tak nak pujuk. Bila aku dah cari jantan lain nak kahwin, tentu lah kau nak datang pujuk-pujuk menyembah. Lambat sudah. Aku sudah kahwin anak dua. Tinggal kau. Habislah PA. Tak apa. Netizen Malaysia jangan main-main. Laju buat kerja. Korang ni tak ada kerja lain eh. Chill kak. Rahsia dan selamat. Kakak kau diam. So siapa yang rapat dengan saya tahulah cerita saya. Tapi yang di Taiwan tu pun baik. Sebenarnya dia baik, tapi saya je tak confident nak kahwin dia sebab sebab dia terlalu kaya kot. Mak bapak dia terlalu kaya. Saya takutlah orang kaya ni, takut kena control. Nanti macam cerita the penthouse ke. Macam cerita-cerita Korea tu. Mak tak suka, mak suka kahwin dengan orang yang dia suka. Nanti aku kena tinggal you.
Tak nak lah jadi cerita Korea. Biarlah Korea tu cerita dan drama. Nanti kita pula kena tinggal. Dah kena maki. Kan? Ajar buat roti tak nak lagi? Tak nak tanya sangat. Ya, betul korang ni. Aku ajar buat roti. Kan main nanti naik sampai viewer naik 200 lebih. Netizen, polis pun kalah. Betul. Sekarang ni polis tak payah buat kerja sangat. Netizen buat kerja. Sebab tanya ya viral-viral, netizen dulu baru polis buat follow up. Kan? Netizen Malaysia. Ah, itulah cara I, itulah cerita I. Tapi itulah zaman yang masa tiga orang tengah hadir tu tengah rasa macam bunga-bunga macam butterfly. Tapi dilema lah juga pasal nak kahwin tu. Betul ke nak kahwin ni? Betul ke? Betul ke? Betul ke? Betul ke dia ni? Betul ke? Alhamdulillah kita buat kawan baik saya Lizawati. Dia bawa saya pergi umrah masa tu. Lepas tu dia ajar saya buat istiqarah. Dia pun tengok, dia pun buat juga untuk saya. Tengok siapa lelaki the best man win. The best man win tu lah Mr. David Kau tu lah yang menang. Tak ada orang lain dah. Roti tu kemudian teruskan cerita. So David lah dapat. Kalau kahwin dengan yang kaya tu aku rasa tak tahulah hidup aku macam mana. Tapi baik, dia memang baik. Dia memang baik. Tapi dia terlalu kaya. Bapak dia terlalu kaya. Takut. Kita takutlah nak kahwin dengan dia. Takut. Takut nanti dia nak adab. Kita nak tanya anak dia masuk Islam. Nanti kan mak bapak dia tak suka kita. Yuhu, Mr. David menang. Hello Kak, boleh cakap Melayu jadi pelakon cover tertinggal jauh. Apa ni? Hello kalau boleh cakap Melayu jadi pelakon. Oh, yang ex boyfriend saya tu. Memang hello. Pernah dia datang KL, dia cari saya. Dia pergi kelab mana masa tu? Kelab Marinis Marinis. Mana saya tak ingat lah. Tak ingat dah. Kat Hilton dulu. Oh, kawan-kawan saya call. Handsome buat mak ni. Handsome buat ni. Betul kawan baik saya call. Lana ni boyfriend kau datang cari kau ni. Pumpah-pumpah. Gedik-gedik semua dengan si Korean tu. Cakap try lah kalau dapat. Hai Indra. Tu PA kat Era Fazira dah ada kat sini dah. Takut kita nak cerita lah. So David masih main volleyball masih. So atlet, seorang atlet, seorang businessman, seorang lagi askar perisik. Jadi saya perisik tu takut. Sebab dia walaupun dia Korean, dia perisik. Sekejap lagi dia bunuh aku, dia buang dalam laut, dia mampus aku. Kan? Yang seorang kaya tu tak nak lah. Oh, orang puji boyfriend. Tiga-tiga tu lagi, tiga-tiga XI tu semua handsome tau. You tengok tu, cepat pergi Google. Ada orang dah Google. David main volleyball, you main apa? I main dia lah. Kau nak tanya soalan. Cuba tengok dekat Google. Yang Taiwan tu semua mix. Sebab diorang mix. Seorang ni Taiwanese mix Mak Saleh. Handsome lah. Seorang lagi Korean mix Mak Saleh. Semuanya mix American. David, Filipino, American. So Filipin, Korean, Taiwan, mix American. Tiga-tiga ni memang. Kalau korang tengok korang pun macam, alah macam cerita Korea tu. Macam cerita apa tu. Apa cerita yang Boys Over Flower. Boys Over Flower. Tak nak kalah eh. Boys Over Flower macam tu. Laki aku dah balik. Tapi suami tahu cerita tu. Dia tahu. Dia kata best man win baby. Dah Google. Start Google. Handsome tak? Si kecil tu dah balik. Tengoklah handsome tak handsome tu. Si kecil tu handsome. Tapi ya dekat Taiwan tu saya tak pernah reveal muka dia. Sebab dia terlalu high profile. So saya tak boleh reveal muka dia masa tu. Itu pun masa saya dengan yang bertetu tu pun orang datang. Bertetu! Bertetu! Handsome tak ni? Handsome tak? Handsome tak? Cookie. You handsome? Yes. Daddy handsome or Billy Boy handsome? Billy Boy. Wah! Billy Boy handsome or Daddy handsome? Daddy. Billy handsome? Daddy. Oh, Billy handsome. Dia kata. Billy or Daddy handsome? Daddy. Billy perasanya. Kiss. Yo. Hai, Mami tak kiss? I love you. Okay dah. Nah. No, in the face. Oh, in the face. So handsome mak sebiji bapak dia. Alright, dah tengok dah? Dah bagi Google belum? Yes. Depa tengok Korea tu meretis lah kak. Oi, nyut-nyut je. Yeah. Dia tak tengok yang Korea tu. Kalau dia tengok yang Korea tu, aku rasa korang pun, Opa. Ada, suami I gelak-gelak je kat situ. They want to know before marry you, how many boyfriend I have. I say I have 100 boyfriend. Dia kata dia pun banyak girlfriend. Dia pun tak nak kalah dia. Mami, she said, how many girlfriend you have? Mami, awak badu. Zero. Mami, awak badu. No, what three? Dia daddy play, okay? No. Lana Nodin pula lawa. Mana dia lawa? Kita tak selawa kakak awak. Kakak awak Era Fazira. Kakak awak cantik, tak masuk usia. Kalau cakap 23, 24 pun orang percaya. Wait. Nah, ask daddy to do. Mami don't know. Yes. Yes. Say thank you. Thank you.
So itulah cerita saya. Kalau semua tinggi-tinggi, semuanya tinggi-tinggi dia. Yang Korea tu pun tinggi dia, yang Taiwan tu pun tinggi dia. Saya kalau Taiwan tu kau dapat naik private jet, you pergi mana sini? Naik private jet tau. Sekarang I naik apa? Okay. I ambil yang sebuah pelana dari tangan tinggi tu muka yang macam orang putih dekat. Rahsia. Kak Lana panggil husband jap, duduk sebelah. Come here. Somebody want to see you. What? Why not? I do not. What? What are you doing? Dah tengok handsome lagi. Tinggi gila. Ya, yang itu pun tinggi-tinggi juga. Suami Kak Lana faham tak cakap Melayu? Faham? Handsome tak handsome? Tengoklah anak dia. Handsome tak handsome? Ya Allah, tingginya. He said you tall. Can you stand next to me? Let me see how tall are you. Just now Billy said, who's handsome? Daddy or Billy? Billy! I said, Daddy handsome or Billy handsome? Billy! Tinggi tall tak? Apa dia? Daddy, ya, Daddy! Hi sir, best man wing. Come here, lah. That one is a dia food that in front. Okay. Suruh husband cakap Melayu sikit. Sini lah, Dewi. I'm waiting for my dog to proof. Next to me. Cepatlah. Cepatlah, tak kisah. Makan. TikTok tak ramai orang hari ni. 26 people only. Frozen or what? Next, tak nampak lah. Tinggi yang nampak tu. Anak cakap Melayu. Anak a little bit. Jia can speak dalam bahasa Melayu. Tak muat screen. Yeah, he has to. Dia translate tengok, dia translate bahasa Melayu. Okay? Okay, Nadia tu dia selalu bergaduh tak? Selalu. Hari-hari aku gaduh dengan dia. Kak, tambah anak lagi. Anak, akak, berapa orang? So, handsome, dua orang. Senang tak guna tangga ambil barang. They said don't need to take a ladder. Mommy! Dia cakap apa? Lepas ni, next wife tangan panjang. So, I selalu dia suruh dia ambil hand. Next wife, long hand. I cakap dia long hand dalam bahasa Melayu, tangan panjang mencuri. I cakap dia. Betul dia gelap. Saya 19 sama tinggi. Apa tu? Saya 198 cm. You 192. Dia 192. You lagi tinggi. You lagi tinggi. Kenapa TikTok saya tak naik ni? Okey. Tengok jap. Cakap-cakap pula tengok kita punya tu. Alright, saya nak. Where's my this? The spiral one. Where is it? They give two. One is for like this, one is like there? This. Where is it? It's on there? No, it's not. I'm looking. I don't think it's on there. Yeah, it does. No. Two. Daddy, this one, like this. Daddy, mommy. Where is this? Mommy, daddy. Where is it? Go over there. This is what? Yeah. This one? Yes. Oh. But this one not the spiral. So, I cannot do the dough, right? No. Oh, the spider cannot come, didn't come with this. Push spider, this one. Oh. Let me, I was wrong. What? What did you say? I'm right! I'm always right! Your wife always right, you wrong! You wrong! I teach my husband one language. Your wife always right. Hey, buka lampu ni, David! Bukanlah lagu ni, nama tutup. Orang tengoklah kat luar. So, I always teach my husband one language. Your wife is right. No matter what, your wife is right. Always right. Listen that, love. Your wife is right. You wrong. Okay, good. Dengar. I kena bomoh dengan aku, macam itulah. I say, I bomoh you already. So, ajar suami, isteri betul. Suami salah. Suami salah. Suami salah. Isteri je betul. Happy wife, happy life. Best sebenarnya sembang-sembang dengan Kak Lana ni. Cermin. Haha, gaduh manja suka tengok hidup.
bina baru you all yang macam bentuk S sukan kat ah dia spiral dia S. Hello. Go play access. With Daddy, okay? Kiss. Kiss first. Kiss. I love you. I love you. Who's handsome? Billy or Daddy? Billy. Billy handsome? Hmm? Mami cantik or Gia cantik? Mami. Hey, you want to say Gia just now. Mami cantik or Gia cantik? Gia. Mami. Mami cantik? Okay, excited Lana kat macam tu tadi. Hehe, excited husband kat Lana kata macam tu. Oh, suami saya tahu cerita saya. Cuma dia tak jumpa yang Taiwan tu. Muka yang Korea tu dia jumpa. Muka Taiwan tu saya sorok sampai sekarang. Kak Lana datang kedai akak lah. Eh, kau rumah dekat pun tak datang. Anak yang suruh mana tengah tidur si Gia. Sekejap dia datang. Betul-betul happy wah happy. Eh, tak juga. Teringat masa... teringat macam couple Filipina tu cakap kat husband dia, you stuck with me forever. Ya, yeah, betul. Happy wife is happy life. Ya, yeah. Kalau gaduh-gaduh pun tak guna. Tapi saya selalu, hari-hari saya gaduh dengan suami saya. Saya jerit macam ada anak tiga tau. Stress kita. Kak, mana? Dah habis. Kau jangan tanya. Kak kek tadi dah habis. Ini pun anak aku minta lagi sekali. Tengok ni, tool baru kita. Ha, cantik kan? Tengok, dia charge macam ni. Tahu tak? Alright, saya nak sambung buat roti. Korang ni tak habis-habis dah bergosip. Habis dah, cara gosip dah habis. Alright. Ha, tengok, dua kita pun dah kembang. Cantiknya. Macam mana kenal dengan Taiwan tu? Allah! Saya kenal orang Taiwan tu dengan Korea, dengan yang David ni semua kat Singapura. Tak ada kat Malaysia dia. Ha, tengok ni, kalau macam ni, dia dah tak naik balik. Maknanya dua tu dah ready. Nampak? Ha, dia dah ready dah ni. Dah ready. Dah ready dah ni. Kita nak ambil. Handsome will always be wife first child. Handsome husband will always be wife first child. Macam mana kena dengan Lana, brand apa tu? Oh, ni brand Kidsman. Orang beri customer untuk saya. Jelah.